Apa yang perlu anda tahu tentang perantaraan dan kaunseling di Mahkamah Keadilan Keluarga. Bagi membantu keluarga yang menjalani prosiding undang-undang di Mahkamah Keadilan Keluarga, FJC, perantaraan dan kaunseling diadakan seawal mungkin untuk mereka menyelesaikan pertikaian akibat perceraian, perpisahan dan soal anak. Ibu bapa yang sedang menjalani perceraian di Singapura dengan sekurang-kurangnya seorang anak berumur 21 tahun ke bawah diperlukan menghadiri perantaraan dan kaunseling di Divisyen Penyelesaian Pertikaian Keluarga, FDR. Apa itu perantaraan dan kaunseling? kedua-dua pihak dan peguam mereka akan berjumpa seorang perantara yang dilantik mahkamah untuk perantaraan dan seorang pakar keluarga mahkamah CFS untuk counselling bagi menyelesaikan masalah perceraian dan perkara-perkara yang berkaitan. Apa perlunya perantaraan dan counselling di Division FDR? Perantaraan dan kaunseling memberi peluang kepada kedua-dua pihak untuk berbincang secara baik agar dapat meredakan ketegangan dan menumpukan soal pengasuhan bersama yang berkesan bagi anak-anak. Tiada bayaran bagi sesi perantaraan dan kaunseling di FJC. Untuk kes yang melibatkan kewangan dan aset yang banyak, mahkamah boleh merujukkannya untuk pihak swasta menjalankan perantaraan di luar FJC. Bayaran yang dikenakan tertakluk kepada kadar pasaran. Faedah Perantaraan dan Kaunseling di FDR Pihak yang terlibat boleh Belajar cara menyelesaikan pertelingkahan melalui perbincangan dan rundingan sebagai pengasuh bersama. Belajar tentang kesan perceraian terhadap anak-anak serta memberi perhatian kepada keperluan mereka bila berbincang tentang pengasuhan. Mendapatkan sokongan terapi dan perujukan kepada sumber-sumber masyarakat. Terdapat empat tahap yang perlu anda tahu. Tahap pertama, persidangan menyelesaikan pertelingkahan keluarga pihak yang berbalah bersama peguam mereka akan berjumpa hakim dan seorang CFS. Hakim dan CFS akan menghuraikan pertelingkahan tersebut dan menetapkan agenda untuk perantaraan dan kaunseling. Hakim akan menetapkan sesi perantaraan atau perantaraan bersama. Tahap kedua, kaunseling. Di akhir persidangan, semua pihak perlu menghadiri sesi pertama mereka bersama CFS yang akan mengaturkan sesi kaunseling selanjutnya jika perlu. Tahap ketiga, perantaraan atau perantaraan bersama. Kedua-dua pihak dan peguam mereka akan berjumpa perantara untuk berbincang isu-isu yang dipertikaikan. Dalam perantaraan bersama, CFS akan turut serta sebagai perantara tambahan. Tahap keempat. Perantaraan tamat. Jika ada penyelesaian, hakim akan merekodkan perintah persetujuan bersama. Jika tiada penyelesaian, hakim akan mengarahkan kedua-dua pihak membuat persediaan bagi perbicaraan. Proses kaunseling. Pakar keluarga mahkamah iaitu seorang profesional kesihatan mental yang berkelayakan dan berpengalaman akan mengadakan kaunseling secara tertutup untuk ibu bapa dan anak-anak mereka jika perlu. Sesi ini membantu ibu bapa untuk menyelesaikan punca konflik, dan mengenal pasti isu-isu penting bagi keluarga dan anak-anak yang terlibat. Pertingkatkan kemahiran untuk menguruskan emosi yang sulit dan parah. Berkomunikasi secara berkesan dengan pasangannya tentang keperluan anak-anak dan bersepakat mengenai penjagaan mereka. Apa yang boleh dijangkakan? Hanya pihak dalam perceraian tersebut perlu hadir. Kedua-dua pihak dan anak-anak mereka boleh hadir berasingan atau bersama-sama bergantung pada keperluan kes mereka. Peguam tidak perlu hadir. Ada tiga tahap dalam proses kaunseling yang perlu anda tahu. Tahap pertama, sesi pengambilan dan penilaian. Sesi kaunseling yang pertama dikenali sebagai sesi pengambilan dan penilaian. CFS akan menilai apakah yang penting bagi setiap pihak, rancangan masa depan, kebimbangan dan keutamaan mereka serta kesan perceraian ke atas anak-anak mereka. Dalam sesi ini, CFS akan bertemu ke kedua-dua pihak secara berasingan untuk mendalami latar belakang peribadi, keluarga dan kesihatan mental mereka. Tahap kedua, sesi kaunseling lanjutan. CFS mungkin mengaturkan sesi susulan bersama kedua pihak untuk terus cuba menyelesaikan pertikaian mereka agar soal tempat tinggal serta penjagaan anak-anak mereka dapat dipersetujui. Tahap ketiga, melakarkan persetujuan dan memberi maklumat terkini kepada perantara. Jika kedua-dua pihak bersetuju tentang tempat tinggal dan isu-isu lain semasa kaunseling, mereka boleh merekodkan draf persetujuan dan CFS menjadi saksi. CFS akan memberi maklumat terkini kepada perantara tentang perbincangan yang dijalankan semasa kaunseling apa-apa pertikaian yang belum selesai akan ditangani semasa perantaraan sokongan lanjutan Sebagai sokongan lanjutan CFS akan berbincang dengan kedua-dua pihak dan anak-anak mereka sama ada sokongan lanjutan diperlukan selepas kaunseling boleh merujukkan mereka ke agensi hikmat masyarakat dan sosial seperti pusat hikmat keluarga FSC dan Agensi Kepakaran Sokongan Perceraian DSSA dengan izin kedua-dua pihak. Menghubungi dan bekerja dengan profesional kesihatan mental yang pernah berjumpa dengan kedua-dua pihak dan anak-anak mereka agar lebih memahami dan terus memberi sokongan kepada keluarga tersebut. Akan menggera agensi dan orang-orang berkenaan, contohnya ahli keluarga yang lain untuk menjaga keselamatan mereka sekiranya kedua-dua pihak dan anak-anak mereka dinilai berada dalam bahaya proses perantaraan selepas sesi kaunseling bersama CFS kedua-dua pihak akan menjalani perantaraan untuk berbincang apa-apa perkara perceraian atau sampingan yang belum selesai ia dijalankan dengan bantuan pihak ketiga yang berkecuali, iaitu perantara yang merupakan seorang hakim perantara yang dilantik khas, seorang petugas di FJC atau profesional undang-undang sukarela. Dalam sesi perantaraan, sebelum menghadiri perantaraan, pastikan anda bersedia untuk mendengar. Anda perlu bersikap terbuka untuk menerima pandangan pihak lawan tanpa terlalu menekankan pandangan anda sahaja. Utamakan kepentingan anak-anak anda dahulu. Ketika berbincang, carilah huraian terbaik untuk anak-anak anda. Cuba dapatkan nasihat guaman kerana prosedur perceraian dan perpisahan adalah rumit dan peguam boleh memberi anda panduan mengenainya. Apa yang boleh dijangkakan? Perantara akan bercakap dengan kedua-dua pihak dan peguam mereka tentang aspek undang-undang dalam kes ini. Perantara akan menggalakkan kedua-dua pihak untuk saling memahami pandangan masing-masing agar isu anak-anak dan pertikaian yang lainnya boleh dihuraikan. Dalam sesi perantaraan, perantara boleh bercakap dengan peguam dan kedua-dua pihak secara bersama-sama atau berasingan. Semasa perantaraan, jika perantara mendapati ada isu undang-undang dan emosi yang rumit untuk diselesaikan, perantaraan bersama mungkin diadakan. Mungkin lebih daripada satu sesi perantaraan akan diadakan untuk mencapai penyelesaian. Anda boleh beritahu perantara jika anda ingin rujuk semula dengan suami atau isteri anda. Jika suami atau isteri anda sedia menerimanya, Mahkamah boleh mengusulkan agar kedua-dua pihak menjalani kaunseling. Apa yang berlaku selepas perantaraan? Jika kedua-dua pihak bersetuju, penyelesaian dapat dicapai di mana? Hakim boleh merekodkan terma-terma perceraian yang dipersetujui kedua-dua pihak sebagai perintah mahkamah. Selepas direkodkan, kedua-dua pihak di sisi undang-undang perlu mematuhi kesemua terma yang dipersetujui. Jika ada perubahan yang ketara pada kedua-dua atau mana-mana pihak, mereka boleh memohon untuk mengubah terma-terma dalam perintah tersebut jika tiada persetujuan. Jika kedua-dua pihak tidak mencapai penyelesaian, mereka perlu menjalani perbicaraan di mana mahkamah akan memberi arahan kepada kedua-dua pihak supaya bersiap sedia untuk prosiding guaman. Untuk maklumat lanjut tentang proses perantaraan dan kaunseling di FGC, sila kunjungi laman web Mahkamah Singapura. Anda juga boleh muat turun salinan risalah tentang perantaraan dan kaunseling dari laman tersebut.